12. Sudah berhenti ya sekolah? Berhenti sekolah umur 13. Umur 27. Berapa ya? Ketiga. Itu mendadak saya nak heroin. Saya terlibat umur 13. Saya ada ikut kawan saya ambil, saya ambil isap. Lepas tu saya berhenti, isap dah saya ambil ketum pula. Ketum baru lah umur 15. 2 tahun ketum ada kuda 22. Kesan lah, ada sakit pinggang, dah sakit dah sejuk. Dah macam lagi ni dah rasa sengal tulang. Nak tidur sakit, bangun tidur sakit. Nak cakap orang buat ubat lah apa. Ubat sakit macam mana apa orang. Dia orang kata ketum kuat lagi pada dadah. Kuat lagi ujian dia. Dia menguap, keluar air mata. Dia berat badan, sakit badan. Buat kerja, tak ada air ketum tak boleh buat kerja. Gaji kerja buat penat-penat sebab habis kat air ketum ni. Still lah, tak dapat. Ada rasa lah, rasa gila. Tak boleh awak belakang, bosing, semua, batuk, ketak. Dia punya gila, macam morphine lah. Lebih kurang morphine. Still dia pun, sama macam morphine. Efek kuat, sakit tu. Lama sakit tu. Kali tahanan tubuh rendah. Masa berdengu-berdengu. Kuat. Dia ada kesel sapinya dia. Masa lama kesel sapinya. Besar lama. Sasar. Dia cari juga. 5 kali. Sehari ambil 2 bungkus, 2 bungkus. 10 atau 15 cawan. Sehari. Kat kampung, kawasan rumah. Sikit kat kampung senang. Pergi kat rumah, jual air ketum tu kan. Saya pergi ke sana, beli. Satu tempat je, tapi ramai orang jaga. Saya jual ni, daun. Kalau masuk sana ni. 23 lai, 10 minit. Jangan duduk terlibat dengan air ketum. Sebab bahayakan kesihatan. Contoh macam saya minum dian, sakit pinggang, seni tulang, apa sejuk, menguap, ciut-biut. Kalau boleh tak boleh ambil ketum. Kalau boleh, kalau orang apa tu tak boleh lari lah. Masalah. Minum 3 hari dah dia ya. Jadi bila minum banyak-banyak lama-lama tagih. Kalau minum tak boleh terai.